Okay guys, hari ni dah lalang aku buka outdoor rumah aku. Aku nak tunjuk kat korang secara simple je apa sebenarnya komponen utama dalam outdoor aircon kat rumah korang tu sendiri. Ramai orang nampak je outdoor ni tapi korang tak pernah tahu pun apa sebenarnya yang tengah bekerja untuk sejukkan bilik korang. So dalam video ni kita tak pergi terlalu teknikal. Okay, kita fokus kena basic dulu supaya korang senang faham untuk korang troubleshoot kemudian hari nanti. Okey, ini outdoor ni, okey, aircon rumah aku, saiz dia aku beli 1.5 horsepower. So sama dengan dekat sini cooling capacity dia adalah 12,000 BTU. Okey, 12,000 BTU. Okey, kepada sesiapa yang tak tahu apa benda 12,000 BTU tu, untuk next video mungkin aku akan terangkan kat korang macam mana korang nak pilih saiz aircon yang betul mengikut keluasan bilik korang. Okey. Okey, dalam outdoor aircon ni sebenarnya ada beberapa komponen utama yang korang perlu tahulah. Okey, aku akan tunjukkan satu persatu dan korang fokus fungsi dia dulu tanpa korang tahu pun nama dia yang pelik-pelik itulah. Okey, aku sendiri pun kadang-kadang confused juga, pening juga okey dengan nama dia. Okey, bila korang dah faham benda basic ni baru senang nak masuk bab troubleshooting nanti. Okey, kita pergi kepada komponen pertama. Okey, ini adalah komponen yang paling penting sekali dalam sistem adalah kompresor. Okey, senang cerita kompresor ni dia macam jantung dalam sistem aircon tu sendiri. Okey, dia akan kompres gas aircon yang technician isi itu dan dia akan jadi tekanan tinggi dan suhu dia panas. Okey, kalau kompresor ni tak jalan, satu sistem memang takkan sejuk langsung lah. Okey, kompresor tu biasanya warna hitam dan dia besar dekat dekat outdoor korang lah. Okey, biasanya dia akan keluar wire dan ada copper tube yang bersambung dengan dia atas dan bawah. Okey, bawah dan ni atas. Okey, ini adalah kompresor, jantung utama dalam sistem aircon tu sendiri. Okey, yang ni pula kita panggil condenser coil. Okey, condenser coil. Yang ni function dia mudah je. Okey, dia tempat untuk buang haba. Okey, kan tadi aku kata ada panas kan. Okey, dia tempat untuk buang haba. Gas panas dari kompresor akan masuk sini, okey, sampai belakang ni. Okey, ni kompresor dia masuk dalam condenser coil korang untuk dilepaskan haba panas tu ke udara luar. Okey, sebab tu kita nampak coil ni banyak siri aluminium. Okey, ataupun korang panggil fin lah, supaya haba panas tadi cepat keluar. Okey, seperti mana yang korang boleh lihat, ini adalah kipas outdoor. Okey, ramai salah faham. Kipas ni bukan yang sejukkan aircon tapi dia bantu buang haba daripada condenser coil korang tadi. Okey, siapa nak buang haba dekat condenser coil tu? Okey, inilah kipas yang membantu untuk buang haba daripada condenser coil. Okey, katakanlah kalau kipas ni rosak ataupun lemah, okey, pusing slow. Okey, haba dia takkan keluar. Okey, boleh jadi aircon korang tak sejuk dan kemungkinan besar aircon korang kerap trip. Okey, bila kerap trip, first korang kena check dulu kipas dekat outdoor korang pusing ataupun tidak. Okey, yang ni orang selalu nampak serabut sikit lah. Okey, pipe copper yang besar dan kecil ni sebenarnya adalah laluan gas aircon tu sendiri. Okey, yang besar biasanya adalah gas tekanan rendah dan yang kecil pula, okey, ni yang kecil adalah tekanan tinggi ataupun cecair lah, ikut position dalam sistem aircon tu sendiri. Sebab tu nampak macam banyak capan tapi sebenarnya dia adalah flow system aircon tu sendiri lah. Okey, seperti yang mana korang tengok. Okey, ni ada macam cabang Y. Okey, okey, dia masuk pergi. Okey, lagi nampak ni ada copper tube kecil yang bergulung-gulung. Okey, kat sini ada lagi cabang. Okey, cabang Y. Okey, nampak cabang Y. So, ini adalah copper tube dan ini adalah laluan gas aircon tu sini dalam sistem penyejukan tu lah. Okey, sistem aircon tu sendiri.
So, ini adalah basic komponen utama dalam outdoor aircon dekat rumah korang. Okey, kompresor, condenser coil, kipas dan piping ataupun copper tube. Okey, kalau korang faham 4 benda ni dulu, okey, benda ni adalah benda asas, baru senang nak faham masalah aircon korang nanti. Okey, kalau video ni membantu, aku akan buat part seterusnya. Macam kenapa aircon tak sejuk. Okey, dan kita boleh relate balik dengan komponen yang kita dah bincangkan tadi, yang aku dah explain dekat korang semua. Okey, kalau korang rasa video ni bermanfaat, jangan lupa like dan share video ni. Okey, dan korang boleh komen untuk aku buat projek apa pula lepas ni, pasal aircon ke, pasal DIY ke. Okey, tak kisah apa saja korang nak tanya, korang boleh tanya. Dan yang paling penting, jangan lupa subscribe channel aku, Kuri Botak. Jumpa lagi di next video. Assalamualaikum. Bye-bye.